الله الله بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Rabbi syali sadri wa yasili amri wa hli udata melisani yafkaw qali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat-sahabat semua. Pada hari ini, saya ingin berkongsi dengan sahabat-sahabat semua tentang satu tajuk iaitu kenapa setiap Nabi itu merupakan pengembala kambing. Shepherd. Dan kalau kita lihat di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anh dalam riwayat Al Bukhari nombor 2622 di mana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengutuskan seorang nabi kecuali dia adalah seorang pengembala kambing lalu Abu Hurairah radhiyallahu RA anh bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga dengan engkau ya Rasulullah Maka Nabi SAW Alaihi Wasallam menjawab, ya, termasuk aku. Maka di situ kita dapat lihat bahawa setiap Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah seorang pengembala kambing. Mungkin ada yang tertanya, e, kenapa kita nak cerita semua ni? Apa kepentingannya? Apakah signifikannya? Signifikannya di sini, kepentingannya di sini adalah kerana kalau kita lihat kerap kali profession seseorang itu yang akan membentuk kepribadian dan sikap seseorang. Saya ulang sekali lagi. Profession seseorang itu yang kebiasaannya akan membentuk kepribadian dan sikap seseorang itu. Ataupun ada kalanya kerana sikap seseorang itu maka dia memilih profession yang tertentu. Saya bagi contoh anda sahabat-sahabat ada tak kawan-kawan yang dia agak pendiam tak suka bercakap lalu kita label dia sebagai anti social betul ada kan kalau kita lihat orang yang tak berapa suka bercakap ni dia suka memilih profession yang tidak memerlukan dia terlalu banyak berinteraksi dengan manusia bagi dia fras maka sebab itu kalau sahabat-sahabat lihat mungkin ramai saya tak kata semua Mungkin ramai kawan-kawan kita yang terlibat di dalam IT, mereka itu nampak diam saja. Cakap pun sekali-sekala. Betul? Ya. Yeah. Kerana sikap mereka, maka mereka memilih profession sebegitu rupa. Tetapi ada kalanya, benda yang sama kita juga boleh bercakap tentang kawan-kawan uh, kita, sahabat-sahabat kita, ahli keluarga kita yang mungkin mereka ini suka bercakap, mereka suka menonjol. Maka mereka ini suka berada di suatu tempat ataupun suatu profession yang membolehkan mereka berada di tengah-tengah perhatian itu sendiri. Ya, Mereka mungkin suka jadi pencerama, mereka suka mungkin jadi pemimpin, jadi seorang leader dan sebagainya. Sebab mereka mahu berada di tengah, mahu berada di hadapan, mahu kelihatan. Maka sikap mereka itu. Tetapi, sahabat-sahabat, ramai yang tidak tahu juga bahawa profession yang dipilih itu ada kalanya juga akan mengubah dan membentuk kepribadian dan sikap kita. Saya bagi contoh, ada sahabat-sahabat yang mempunyai ayah ataupun ibu yang bekerja sebagai polis ataupun tentera. Ya. Ada juga kan? Betul. Kalau kita lihat, tentera dan polis ni biasanya menekankan disiplin maka kita juga dapat lihat bagaimana anak-anak tentera, anak-anak polis, mereka akan dapat menceritakan kepada kita bahawa bagaimana tegasnya ibu bapa mereka. Tegasnya ibu bapa mereka. Seolah-olah mereka juga masuk kem tentera sekali. Betul? Yes. Begitu juga mungkin ada kawan-kawan sahabat-sahabat kita yang profesionnya adalah seorang cikgu. Cikgu ni apa? Cikgu ni suka mengajar. Jadi, bila kita lihat cara dia menerangkan sesuatu, dia juga akan, murid-murid, faham ya, tahu kan, tahu, ya, diam. Cara mereka bercakap di rumah, di luar pun lebih kurang sama. Kalau kita lihat seorang accountant yang selalu berdepan dengan nombor, maka, cara kita berinteraksi dengan mereka pun, Kebiasaannya mereka suka cakap tentang nombor, fakta, statistik dan sebagainya. Betul? Jadi, begitulah juga bagaimana profession itu boleh membentuk kepribadian seseorang itu. Maka sebab itu topik hari ini sangat penting kerana apa yang kita nak belajar adalah belajar mendapat tentang bagaimana profession seseorang itu membentuk sikap dan bagaimana kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita boleh mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka kita pergi kepada pengajaran dia. Kenapa setiap Nabi itu adalah pengembala. Kita sebut pengembala dulu. Kerana saya akan bahagikan kepada dua bahagian. Satu, pengembala. Kedua, kenapa mesti pengembala kambing? Ha, kan? Kalau pengembala ni, boleh pengembala lembu. Boleh pengembala unta. Macam-macam. Tapi kenapa spesifik? Begitu spesifik, iaitu pengembala kambing. Ha. Itu dalam bahagian kedua. Maka kita pergi kepada bahagian pertama dahulu. Iaitu, kenapa setiap mereka itu adalah pengembala. Kalau kita lihat, pengembala kebiasaannya apabila diberikan satu tugas, kebiasaannya mereka ini bukan pemilik kambing. Kalau pada zaman dahulu. Di mana mereka diupah oleh seseorang untuk menjadi pengembala pagi menjaga kambing kambing-kambing yang merupakan milik tuannya. Maka di situ, perkara pertama yang boleh kita belajar adalah iaitu sebagai seorang pengembala, baginda SAW mempelajari apa itu tanggungjawab. Kerana seorang pengembala, kebiasaannya dia bertanggungjawab di atas gembalaannya. Dan dia kena melihat dan menjaga semua. Dan mereka tanggungjawab adalah memastikan juga keselamatan mereka. Saya bagi satu contoh. Di situ, mereka ini ada satu tanggungjawab di mana apabila mereka menjaga kambing-kambing ini, mereka juga perlu melihat kepada jikalau kambing-kambingnya tersesat dan sebagainya, maka dia perlu memastikan keselamatan. Berapa yang keluar, dia juga pastikan berapa yang balik. Tapi janganlah tanya saya pula Macam mana bro kalau dia keluar 100 ekor Balik 101 ekor ha, Itu saya tak tahu Mungkin tengah-tengah jalan Dia beranak satu ya? Saya tidak tahu Tetapi yang pastinya Dia bertanggungjawab Kepada kambing-kambing Yang dibawa gembalaannya Dan kita juga dapat lihat Bagaimana Anda kata kadang-kadang Kalau kita tengok kambing Kambing ni Kita tak boleh kata Kalau kambing tersesat Kita tak boleh marah dia Sebab Memang kambing ni dia suka ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Maka di situ memerlukan seorang pengembala untuk mengendalikan dia. Dan jika itu memang salah kambing, kita tak boleh balik kepada pemilik kita, kepada bos kita dan berkata, Bos, nak buat macam mana bos? Kambing memang macam tu bos? Tak. Itu tidak. Pengembala, dia kena mengambil tanggungjawab sepenuhnya terhadap gembalaan dia. Maka di situ, the sense of responsibility. Iaitu sikap tanggungjawab. Dia kena memastikan dan dia kena kena pasti. Kadang-kadang kita pelik. Kita pelik bagaimana seorang pengembala tu dia ada beratus ekor kambing. Tapi dia boleh bagi tahu kat kita bila kita pergi tanpa dia pergi dekat kepada telinga dia nak tengok tag dia tak perlu. Dari jauh pun dia kata ah tu nama beda ah tu nama Siti tu nama Huda. Kita pun macam mana dia tahu ke kelentong ni? Tapi sebenarnya memang betul. Dia boleh kenal sebab dia seorang pengembala kebiasaan dia sangat rapat dengan binatang, dengan kambing-kambing di bawah jagaan dia. Itu sikap tanggungjawab. Okey. Kedua, apabila kita bercakap tentang pengembala kambing, Yang kita tahu, tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, pernah tengok kambing yang dibawa ke padang untuk makan rumput tak? Untuk makan. Pernah tengok ke tidak? Kebiasaannya kambing ni makan macam mana? Kambing ni dia akan take their own sweet time. Dia akan Lepas tu cakap sikit Bukanlah cakap bahasa kita Cakap bahasa mereka Lepas tu Lepas tu main Laga pula Laga-laga pula Kadang-kadang Satu sesi makanan Untuk bagi mereka Kalau dibawa ke kawasan terbuka Berjam-jam tuan-tuan perempuan Bayangkan kalau kita lunch time Waktu tengah hari Tak keluar lunch Kita pergi makan Kita cakap dengan bos kita Bos biasalah Saya makan 4-5 jam Rasa-rasanya bos Akan kekalkan kita Ataupun berhentikan kita Tetapi kambing Dia akan take their own sweet time dan dia adalah satu proses yang lambat, lama. Dan mereka ni akan perlahan-perlahan, relax. Dan kadang-kadang yang ni dah seko dah siap. Yang seko lagi belum siap. Kadang-kadang kita pun tak faham. Tempat untuk meragut besar, luas. Tetapi ada kami pula macam beratur. Beratur pula, kawan tu habis kat situ, dia nak makan tompok kat situ juga. Kita pun fikir, kat situ ada, kat situ ada, kenapa nak makan situ? Betul lah kan? Tetapi itulah cara kambing. Maka di situ, mengajar yang kedua ini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, adalah mengajar para Nabi ini untuk bersabar. Kerana memang kena betul-betul bersabar apabila bersama dengan kambing-kambing ini. Kerana kalau kita pukul, mereka tak makan. Kalau tak makan, tak gemuk. Bila tak gemuk, dia kurus kering. Bila kurus kering, nak jual macam mana? Kerana bagi seorang pemilik, Pastinya dia ingin menjual kambing-kambing dia Dengan berat yang bersesuaian Dengan usaha dia okay? Jadi okay, Kita lihat Pengembala dia mesti bersabar Relax Tak boleh baran Kalau dia seorang yang baran pun Jika setelah lama dia berada di, bersama dengan kambing-kambing ini Dia akan jadi seorang yang penyabar Tuan dan puan, puan Kambing makan seminggu sekali ke? Tak Tetapi kambing makan tiap-tiap hari Maksudnya Pengembala kambing Dia kena bersabar setiap hari Dia kena bersabar setiap hari Dia pergi pagi kebiasaannya Dan Kena tunggu lama kadang-kadang sampai petang Tengah hari dan sebagainya Itu juga yang mengajar Para anbiya Kita lihat Sinonimnya, kaitannya kita pernah mendengar bagaimana Nabi Nuh alaihissalam berdakwah 950 tahun. 950 tahun. Bagi kita, nak berdakwah 9 setengah jam pun kita rasa penat. Kita rasa tak larat. Tapi ini kita kata 950 tahun. Penyabar. Kerana apa? Profesion itu telah membentuk sikap mereka untuk bersabar. Nabi SAW bersabda bahawa akan ada Nabi yang datang pada hari kiamat tanpa seorang pun umat. Tetapi mereka berdakwah kerana dalam kerja dalam tugasan sebagai seorang nabi mereka perlu banyak bersabar menghadapi kerana masyarakat yang akan menerima yang majoritinya akan menolak yang menolak tak terima okey macam kita apabila orang menolak permintaan kita pelawaan kita kita okey kita ajak dia jom sahabat Ahad ni saya ada kenduri jomlah datang dia kata, tak apalah bro, terima kasih, saya sibuk. Okey, kita fahamlah kalau dia sibuk. Tetapi, apabila mereka bukan sahaja menolak, tetapi mereka menghina kita, melawan kita, cuba menjatuhkan reputasi kita hanya kerana menolak jemputan kita. Maka di situ memerlukan kesabaran yang tinggi. Dan dalam Quran, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang orang yang bersabar. Iaitu Innallaha ma Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar Ada satu insiden Yang saya nak kongsi dengan tontonan perempuan Di mana pada waktu itu adalah awal-awal Islam Ketika itu Abu Bakar Dimarahi dan dihina oleh Seorang musyrikin Dan waktu itu Nabi SAW berada di sebelahnya Dan Nabi tidak menjawab apa Waktu itu Abu Bakar dia diam saja Lalu Abu Bakar bersabar dan Nabi SAW tersenyum melihat Abu Bakar. Tersenyum. Tetapi apabila Abu Bakar mula membalas hinaan dan ejekan daripada musyrikin itu, maka Nabi SAW bangun dan terus beredar. Maka selepas selesai, Abu Bakar radhiyallahu anhu mendekati Nabi SAW dan bertanya, Ya Rasulullah, tadi ketika aku dimarah, ketika aku dihina, engkau yang ada di sebelah aku, engkau tersenyum. Tetapi ya Rasulullah, apabila aku membalas semula, engkau pula bangun dan beredar. Kenapa begitu ya Rasulullah? Soalan yang sangat bagus. Supaya kita dapat belajar juga hari ini. Maka Nabi SAW berkata, apabila dia menghina engkau, dan engkau bersabar, Maka saya dapat melihat bagaimana malaikat memuji-muji engkau Mencatatkan kebaikan-kebaikan untuk engkau ya? Malaikat bersama dengan engkau Tetapi apabila engkau mula marah dan memaki dia semula Maka aku dapat lihat malaikat telah pergi Dan yang digantikan dengan syaitan-syaitan yang terus menghasut kamu Maka tidak bolehlah seorang Nabi itu duduk bersama dengan syaitan Maka tuan-tuan perempuan mengajar tentang kesabaran. Bagaimana Nabi SAW juga bersabar pada tahun ke-10 setelah kematian Abu Talib dan juga isteri tercintanya, Khadijah binti Kuwait radhiyallahu anha. Dia bersabar. Lalu Allah memberikan dia ganjaran. Surprise! Apa surprise? Terjadinya Isra' dan Mi'raj. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bersabar ketika perjanjian Hudaibiyah yang para sahabat radhiyallahu anhum majoritinya tidak boleh terima kerana nampak perjanjian itu seperti berat sebelah. Tetapi berkat kesabaran Nabi SAW, lebih kurang dua tahun selepas perjanjian Hudaibiyah, maka terjadilah Fatuh Mekah, di mana pembukaan kota Mekah. Dan Islam berkembang. Lebih ramai orang memeluk Islam. Hasil kesabaran daripada Nabi SAW. Maka di situ kita nampak kaitan bagaimana kerja sebagai seorang pengembala yang akan melatih kesabaran, akhirnya akan dibawa menjadi seorang Nabi, dia juga akan banyak bersabar. Kerana untuk memimpin umat di situ tuan dan puan memerlukan kesabaran kerana jikalau kita ada tiga anak walaupun daripada mak bapa yang sama perangai dan PA-nya tetap berbeza maka di situ itu baru anak-anak bagaimana dengan masyarakat dari pelbagai latar belakang, dari pelbagai prinsip kehidupan, dari pelbagai bangsa, pelbagai agama, dengan nilai-nilai yang tertentu. Maka di situ juga memerlukan kesabaran. Dan kesabaran itu juga ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Quran apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tergesa-gesa ingin membaca Quran. Maka Allah menegur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan berkata, janganlah engkau tergesa-gesa. Dan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa sesungguhnya kesabaran dan ketenangan itu datang dari Allah, tetapi tergesa-gesa itu adalah daripada syaitan. Maka tuan-tuan perempuan di situ mengajar untuk bersabar. Sebab itu nak dengar perkongsian ini pun kena sabar ya. InsyaAllah. Baik. Kemudian, pengajaran yang ketiga, iaitu selain daripada mengajarnya tanggungjawab, mengajarnya tentang kesabaran, juga mengajar dia untuk melindungi. Ada kawam. Kalau kita lihat, Nabi SAW bersabda bahawa, lihatlah, hadis ini sangat cantik. Kerana Nabi juga menggunakan analogi dan perkataan gembalaan. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam riwayat Bukhari bahawa setiap daripada kalian ini merupakan pengembala dan kalian akan dipertanggungjawabkan di atas gembalaan kalian. Seorang suami, seorang lelaki merupakan pengembala bagi isteri dan anak-anaknya. Seorang isteri, seorang ibu pula merupakan gembalaan, juga merupakan pengembala untuk anak-anaknya. Dia adalah seorang ketua bagi anak-anaknya. Semua kita adalah ketua. Dan apabila sebagai ketua, ketua bukan berada di situ semata-mata untuk mendapatkan kredit, tetapi ketua di situ adalah untuk melindungi orang di bawah dia, untuk mempertahankan mereka. Bukannya sekadar mendapatkan kredit mempergunakan dan apabila kerja berpasukan itu berjaya, kredit semua diberikan kepada dia. Ya dia perlu mengambil kredit juga kerana sebagai pemimpin, dia yang menentukan hala tuju strategi, maka yang lain-lain melaksanakan. Tetapi jikalau ada orang menentukan strategi, tetapi tidak ada orang yang melaksanakan strategi. Bagaimana itu? Sebab itu, yang kita nak adalah pemimpin. Bukannya hanya sekadar bos. Kita Kalau kita lihat, protection, pelindungan di situ. Di mana Nabi SAW sebagai pengembala, dia kena melihat dan mengawasi akan datangnya bahaya-bahaya yang akan datang. Saya bagi satu insiden yang terjadi ketika di Madinah. Itu pada suatu malam, para sahabat radhiyallahu anhum terdengar seperti ada pergaduhan, kekecohan. Maka mereka bersiap sedia membawa senjata mereka menuju ke kawasan yang mereka terdengar adanya kekecohan. Maka apabila mereka sampai, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah keluar daripada kawasan itu dan Nabi berkata, "Tidak ada masalah. Semuanya selesai. Kalian boleh pulang." Bagaimana alertnya baginda <coughs> tentang apa yang berlaku di sekelilingnya? Maka di situ kita dapat lihat dia kena melindungi. Bayangkan sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu. Takkan kita tidur mati. Bayangkan kalau ada orang mencuri, ada kebakaran, ada pencuri kita pula tak alert. Sebab itu, itu akan mengajar. Sebab itu kalau kita lihat <coughs> seorang pemimpin, kebiasaannya dia sangat-sangat alert kepada keadaan sekeliling demi melindungi pengikut-pengikutnya. Dan bukan itu saja tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ juga akan membawa kita kepada pengajaran yang keempat, iaitu selain daripada untuk melindungi mereka, iaitu juga untuk mengenal pasti ancaman. Untuk mengenal pasti suatu yang kita sebut sebagai peluang, itu ya, juga mudah. Tetapi, untuk mengenal pasti ancaman, itu sukar. Kenapa saya kata untuk mengenal pasti bahaya itu sukar? Kerana tuan-tuan dan -tuan, puan jikalau kita tidak mempunyai sensitiviti kepada persekitaran kita, maka amat sukar untuk kita mengenal pasti apakah bahaya yang mendatang. Sebab itu kalau kita lihat mereka yang merupakan pelayar-pelayar yang berpengalaman, mereka tanpa mesin-mesin yang canggih, apabila mereka melihat awan, mereka tahu angin sedang bertiup arah mana. Mereka sedang tahu akan datangnya ribut dan sebagainya. Itu sebelum kemunculan apa yang kita sebut sebagai teknologi. Mereka telah mampu melakukan semua itu. Kerana itulah tugas sebagai seorang kapten, sebagai seorang pemimpin untuk mengenal pasti ancaman. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita lihat analogi kambing ini, dia pendek, dia rendah dan pandangannya tidak jauh. Pandangannya kabur. Ya, pandangannya kabur. Tetapi manusia, Nabi Sosan sebagai pengembala, apabila dia berdiri, dia akan nampak jauh datangnya serigala, datangnya yang ini, datangnya yang itu. Betul? Maka di situ, dia perlu mengenal pasti adanya ancaman dan kemudian dialah yang kena ke depan untuk melindungi gembalaannya itu. Dan sebab itu, Nabi SAW, dia memberikan satu analogi iaitu bahawa kalian ini adalah seumpama lalat. Lalat, ya. Dan kalian ini sebagai lalat tertarik kepada api. Api itu adalah simbolik kepada api neraka. Dan kita tahu, bagaimana kalau di kedai-kedai makan, dia akan memasang api, kan? Eh? Betul? Dia akan memasang yang ultraviolet dan sebagainya untuk menarik perhatian lalat supaya lalat tak mengerumuni makanan. Betul? Maka lalat akan pergi ke tempat yang ada cahaya. Maka, kalau sebagai lalat, dia tak tahu bahawa cahaya itu adalah yang membahang, yang akan membunuhnya. Tetapi apabila dia terlalu dekat, maka bahang itu telah membunuh dia. Maka Nabi SAW kata, kalian ini seperti lalat yang sedang menuju kepada api, cahaya. Tertarik kepada cahaya. Dan kalian tidak tahu akan bahayanya. Tetapi aku berada di tengah-tengah dan menghalang kalian daripada untuk masuk ke dalam api itu. Maksudnya apa? Tugas baginda sebagai seorang Nabi, sebagai seorang pengembala adalah menghalang bahaya mengenal pasti bahaya agar gembalaannya tidak masuk dalam bahaya dan tidak diancam. Begitu juga sebagai seorang nabi, baginda telah diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang apakah ancaman ke neraka. Dan sebab itu Nabi Sallallahu bersabda bahawa tidaklah aku meninggalkan kalian dua perkara yang jikalau kalian berpegang teguh kepadanya, kalian akan selamat dan masuk syurga iaitu Al-Quran dan Sunnah. Maka di situ, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kerja sebagai seorang pengembala, dia perlu mengenal pasti bahaya yang akan datang di hadapan dia. Sama juga kita sebagai seorang manusia pada hari ini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebagai seorang umat Nabi SAW, kenapa kita tak buat ini, kenapa kita tak buat itu? Bukankah semua itu kerana amaran daripada Nabi SAW bahawa jika kalian membuat ini, contoh, Nabi SAW bersabda, bahawa barang siapa yang boleh menjamin aku dua perkara ini, aku akan jamin syurga untuknya. Itu apa dia? Apa yang berada di celah bibirnya, iaitu lidahnya. Dan apa yang ada di celah kangkangnya, iaitu kemaluannya. Maka Nabi SAW akan menjamin syurga untuk dia. Maka di situ, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita dapat lihat sangat jelas bagaimana profesi ini membentuk kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam agar selalu alert, sedar dan tahu apakah bahaya yang menimpa. Untuk kita juga, jika kalau anda kita adalah seorang ayah, kita kena kenal pasti apakah bahayanya. Selalu tu masih ingat ketika kita muda, ketika kita kecil dahulu ada kalanya ibu bapa kita tidak membenarkan kita untuk bermain api, bermain dengan pisau, bermain dengan perkara-perkara yang berbahaya kerana tuan-tuan puan, puan pada waktu itu kita sebagai kanak-kanak kita tidak tahu bahayanya bermain dengan api, kita tak tahu bahayanya bermain dengan pisau. Tetapi ibu bapa kita yang ada pengalaman dia telah dapat detect kemungkinan ada bahaya di situ, maka dia menghalang lebih awal daripada kita tercedera. Maka ini pengajaran kita yang keempat. Kelima dan keenam sangat saling berkait iaitu di mana dia hidup dalam keadaan serba sederhana. Kerana sebagai seorang pengembala kambing, kita bagi contoh, pengembala kambing dululah, pengembala kambing sekarang dia lain. Ya. Pengembala kambing dulu, okey. Apabila mereka sebagai pengembala, apa yang kita selalu nampak dalam cerita-cerita rakyat dulu? Seorang pengembala dia akan ada ranting kan ranting yang panjang ataupun rotan ataupun kayu yang panjang untuk memukul-mukul kambingnya dan juga jika ada datangnya bahaya maka dia akan pukul. Kadang-kadang kita akan lihat tongkat juga. Betul? Okey. Mudah. Mereka tidak akan bawa terlalu banyak barang. Mereka tak akan bawa beg 3 4 hari. Tak ada. Mereka akan pergi dengan mudah, pakaiannya pun mudah. Pernah tengok pengembala kambing dia? Yalah kalau pengembala kambing model lain cerita tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Kita kata yang ni. Ya, pada zaman Nabi. Iaitu, itu, pernah kita tengok ke? Pengembala kambing dia bawa kambing-kambing dia keluar dia pakai pakai branded items. Berjenama yang berpuluh ribu. Tak ada kan? Sama juga mengajar mereka untuk bersederhana. Kerana mereka tahu mereka ada tugas dan kemudian mereka akan kembali kepada kampung halaman mereka. Mereka akan kembali kepada rumah mereka. Dan ini semua akan dikembalikan kepada tuan-tuannya. Tadrum pun apabila ada orang meninggal apa yang kita sebut kita akan sebut innallillahi wa inna ilaihi sesungguhnya kita datang dari Allah dan kepada Allah lah kita akan kembali apa maksud dia sebenarnya maksudnya semua ini hanyalah pinjaman kena dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang kita ada semua ini adalah pinjaman dari Allah Subhanahu wa taala akan dikembalikan dan bukankah Nabi SAW juga pernah bersabda bahawa hiduplah kalian di dunia ini seolah-olah sebagai seorang musafir. Maka apabila ditanya, musafir apa maksudnya? Lalu Nabi SAW memberikan satu gambaran. Dia kata, sebagaimana kalian berada dalam suatu perjalanan di padang pasir yang gersang, lalu kalian telah merasa letih dan terjumpa sepatang pokok Maka apa yang kalian buat di situ? Adakah kalian akan terus buat rumah? Tidak. Kalian akan duduk rehat di situ dan lalu meneruskan perjalanan. Sama juga tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita sebagai muslim kadang-kala dalam kehidupan dunia kita merasa sangat penat. Kita rasa sangat penat dengan semua cabaran dan apa yang sedang berlaku. Maka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jangan sesekali berhenti dalam beribadah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi belajarlah bagaimana untuk berehat seketika untuk recharge kemudian meneruskan ibadah kita, meneruskan kerja kita. Dan itulah keserdahanaan yang diajar. Dan kalau kita lihat, ramai juga orang kata bahawa, oh Nabi ni dia hidup miskin. Tak, Nabi tak hidup miskin. Sebab Nabi SAW apabila berperang, Ghanima baginda Akan mendapat satu pelima Daripada pembahagian itu Tetapi daripada satu pelima Itu kebiasaannya Nabi SAW akan Bahagikan dan berikan Sedekahkan harta-harta itu Kepada orang lain dan kita dapat lihat Dan kita sering mendengar bagaimana Nabi SAW Apabila bangun maka Di belakang badannya akan ada Bekas-bekas Pelepah kumur. Sebab apa? Sebab Nabi SAW tidur di atasnya. Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, adakah haram untuk kita pada hari ini kita tidur di atas katil, di atas tilam yang empuk? Tidak. Tetapi nak mengajar kita kesederhanaan. Adakah Islam berkata bahawa kamu tidak boleh kaya? Tidak. Malahan Islam menganjurkan kamu kaya. Kerana Nabi SAW bersabda bahawa tidaklah suatu harta diberikan kepada orang yang bertakwa. Okey, itu adalah lebih baik. Harta yang diberikan kepada orang yang bertakwa. Make sure, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebelum datangnya harta, kita meningkatkan ketakwaan kita. Kerana jikalau ada harta tanpa ketakwaan, maka akan membawa kepada kehancuran. Tetapi harta yang hadir, yang telah didasari dengan ketakwaan, maka harta itu akan membawa kepada kebahagiaan dan keuntungan di dunia dan di akhirat. Maka, di situ, mengajar kita berserdahan. Nak berbelanja lebih? Boleh, tak ada masalah. Tetapi pastikan dunia itu berada di tangan kita bukan di dalam hati kita. Jangan sesekali membiarkan dunia di dalam hati kita. Kerana apabila dunia menjadi sasaran kita, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi SAW bersabda bahawa barang siapa yang menjadikan dunia ini sebagai matlamatnya, maka Allah akan jadikan kefakiran, kemiskinan pada mata dia. Barang siapa yang menjadikan akhirat sebagai matlamatnya, maka Allah akan cukupkan bagi diri dia. Dan akhirat dan dunia akan datang merayu-rayu pada dia. Tapi itu tak bermaksud kita tidak bekerja. Tidak begitu. Kerana kerja, kerana berniaga, semua itu adalah ibadah juga selagi mana kita mengikuti syariat Islam dalam bekerja, tempat bekerja, cara bekerja dan juga cara berniaga dan apa yang diniagakan. Jika semua itu adalah patuh syar'i, maka rezeki itu adalah halal dan pekerjaan ataupun perniagaan kita itu merupakan suatu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita berkata tentang keserdahanaan, Maka yang keenam tadi saya kata kelima dan keenam adalah sangat berkait rapat iaitu apabila seorang pengembala dia membawa gembalaannya keluar maka dia akan membawa dia ke mana? Ke bandar? Tidak. Dia tidak membawa ke bandar. Dia akan bawa dia ke dalam kawasan-kawasan gunung ganang ataupun tempat-tempat yang ada rumput. Takkanlah tiba-tiba nak naik lift, naik ke tingkat 28, pergi meragut ke atas. Tak ada Kebiasaan yang akan bawa ke kawasan-kawasan yang Ada rumput ya, Yang kawasan-kawasan yang semula jadi Yang Masya Allah Yang Allah jadikan Maka di situ mengajar tentang Untuk mendekatkan diri kepada Ciptaan Allah Subhanahu SWT Dan di sini saya ada cerita Untuk saya kongsi dengan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Apabila kita dekat dengan Kalau kita lihat Kita ada apa yang disebut sebagai Ecotourism Kenapa orang, dulu ketika masyarakat sedang uh, menjadi semakin moden. Manusia ingin keluar daripada hutan pergi tinggal di bandar, betul? Tetapi hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, dulu apabila masyarakat shh, nak keluar, nak duduk di bandar, rumah di bandar sangat mahal. Rumah di kampung tak berapa mahal. Tetapi hari ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kita lihat rumah yang di kawasan perumahan yang di di dalam hutan itu lebih mahal daripada rumah di bandar. Orang ingin kembali kepada nature. Orang ingin kembali kepada nature. Kepada alam itu sendiri. Kerana bila kita berada di dalam alam, kita merasa ketenangan. Kenapa dalam Quran Allah sebut tentang tentang sungai yang mengalir, yang warnanya warna seperti susu putihnya, yang manisnya seperti madu. Kenapa disebut begitu? Kerana tuan-tuan, puan-puan, cuba kita tutup mata seketika dan disebut tentang air yang mengalir. Kita akan rasa ketenangan Kenapa apabila orang stres Dia suka pergi ke pantai Dia suka pergi ke sungai Dia nak relax Bunyi cengkrik krik, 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 krik. Dia suka yang itu Menenangkan Dan dia akan memikirkan kejadian Hari ini Bukan kata tuan-tuan puan-puan Bila kita pergi ke melawat ke sebuah negara Kita melihat arkitektur tempat itu Wow kita Wow Bangunan ni gah. Bangunan ni hebat. Bangunan ni moden. Kita merasa takjub, kita merasa kaget. Kita kata, "Wow. Hebat orang yang membiananya, betul?" Kita rasa, "Uish. Hebatlah arkitek ni. Macam ni punya idea pun boleh. Tahsyak. Ya. Yeah, bagus. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita pergi kepada nature kita sepatutnya merasa dan akan merasa lebih kaget, lebih kagum, lebih takjub dengan wow. Bagaimana orang, bagaimanakah pencipta yang menciptakan alam ini, gunung ganang ini, pokoknya, sungainya, batunya, Masya Allah, Tabarakallah. Kita akan rasa dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ada satu kisah. Kami suka berdakwah di negara-negara dunia ketiga seperti di Afrika. Kami pernah pergi ke Zambia, Zimbabwe, Botswana, Afrika Selatan, Uganda, Tanzania. Semuanya negara dunia ketiga. Kenapa kami suka ke negara dunia ketiga? Ada orang tanya, "Bro, kenapa tak berdakwah di negara-negara Eropah?" Kan, negara-negara Eropah, negara-negara seperti Korea, Jepun. Saya kata, "Ya, di situ juga memerlukan dakwah." Tetapi dari penilaian saya terhadap sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengalaman kami adalah Apabila kami pergi ke Afrika Ramai yang dengan mudah cepat menerima Islam Berbanding dengan apabila pengalaman saya berada di Jepun Kita di, kalau kita, saya bagi contoh Di Malaysia, kalau kita belanjakan RM100,000 Kita akan dapat kesannya begini Impaknya begini, Masya Allah, bagus Tetapi dengan RM100,000 ini Kalau berada di negara dunia ketiga Yang, okay, yang sedikit mundur Maka Kesannya impaknya lebih tinggi. Tetapi dengan RM100,000 yang sama, kita akan dapat result begini di Malaysia. Kalau di Eropah, kalau di Korea, di Jepun, yang di kita tahu kosnya tinggi, masyarakatnya modern, maju, mereka perlukan dakwah juga. Kerana kos yang tinggi, maka kesan dakwah kita jadi sedikit. Bukan kata tak perlu, perlu juga. Tapi, kami yang mengendalikan NGO, kami perlu memaksimumkan pelaburan daripada sahabat-sahabat yang menyumbang itu. Maka apabila kami pergi ke sana dengan cepat dengan mudah mereka itu masih percaya kepada Tuhan. Dan itu yang memudahkan kita berdakwah. Tetapi kalau kita lihat di Eropah, semakin maju sebuah negara, semakin maju sebuah benua, maka kita dapat lihat ketidakpercayaan dan kepada Tuhan dan juga agama itu juga semakin meningkat. Semakin maju sebuah negara, kita akan dapat lihat statistik membunuh diri itu juga semakin tinggi. Maka sebab itulah kembali kepada alam Berapa kali Allah SWT sebut dalam Quran Agar kita merenung alam ini Kenapa Allah suruh merenung alam kita? Kerana kalau kita lihat kepada bangunan Kita akan takjub pada bangunan Kita akan takjub pada pencipta bangunan Arkitektur itu Tetapi kita lupa Kita lupa untuk pergi lebih jauh sedikit Contoh, ini bangunan Kita tengok reka bentuknya Masya Allah Hebat Maka kita kata Orang yang menciptakan bangunan yang tadi ini bangunan, yang ini pencipta bangunan, kita akan rasa wow, mesti pencipta dia hebat. Betul? Kerana otak dia hebatlah, maka dia dapat membentuk dan mereka cipta benda ni Tapi kebiasaannya, masalahnya, masyarakat dekat kepada yang ni, Dia pergi kepada sini, dan dia berhenti. Tapi kalau tuan-tuan perempuan-perempuan, berikan sedikit masa dan lanjutkan. Wow, hebatnya otak yang menciptakan bangunan yang hebat ini. Sepatutnya kita takjub juga siapalah pencipta yang menciptakan otak yang hebat ini. Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kita berhenti kat sini. Tetapi kalau di situ, kalau di alam, apa yang berlaku? Kita uh, dah tahu dah. Sebenarnya alam ini tak ada manusia yang ciptakan. Tapi alam ini diciptakan oleh pencipta. Maka link dia terus cut iaitu wow alam. Maka Takjub kepada pencipta alam, kita akan rasa lebih dekat, kita akan rasa lebih kerdik. Sebab itu, bila kita tengok dekat planet-planet, bumi ni besar. Tempat kita semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil. Tetapi, itulah dunia yang sedang kita nak berebut ni, Tuan-Tuan dan -tuan, Puan-Puan. Tetapi, bila kita pergi semakin besar dibandingkan dengan planet-planet lain, alah, dunia yang kau nak tu, kecil ni je. Kadang-kadang kecil ni, kadang-kadang tak nampak, Tuan-Tuan dan -tuan, Puan-Puan. Kita berbunuh-bunuhan. Kita bermusuh-musuhan sebenarnya kecil je ni. Sekarang ni nampak besar seperti jari ini Tuan-tuan dan -tuan, Jari saya ni besar ke kecil? Kecil je. Tapi Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, jika kalau jari ini saya letakkan di hadapan saya, depan-depan mata saya, maka saya tak akan nampak kamera di hadapan. Saya tak akan nampak Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Sebab apa? Saya yang memilih untuk mendekatkan objek ini kepada mata saya sehingga dia telah menutup pandangan saya terhadap masa depan. Maka tuan-tuan perempuan Itu enam pengajaran Tetapi Sekarang persoalannya Kenapa specifically Kambing Kan setiap Nabi ini pengembala Tetapi kenapa Mesti kambing Tak boleh Tak boleh Binatang-binatang uh, lain ke Baik Kita datangkan Beberapa Pengajaran Kenapa mesti kambing Yang ini yang kita boleh ambil pengajaran Pertama Kambing adalah binatang yang lemah dan mereka ni lebih lemah daripada lembu dan juga unta dan memerlukan lebih banyak perlindungan dan perhatian dan kerana berdasarkan kepada kelemahan ini maka dengan mudahnya dengan mudahnya mereka akan menjadi mangsa dan tidak dapat melawan okey mereka tidak akan dapat melawan sebab itu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis dalam riwayat Abu Daud di mana dalam hadis nombor 0547 Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa jikalau ada tiga orang berada di dalam sebuah kampung ataupun di padang pasir yang di mana solatnya tidak dilakukan dalam jemaah maka sebenarnya syaitan telah menguasai diri dia. Maka Nabi SAW bersabda bahawa maka pastikan kalian melakukan solat kalian berada di dalam jemaah kerana serigala menyerang dan memakan kambing-kambing yang sesat. Sebab apa Nabi SAW simpulkan kambing sesat? Sebab contoh, kalau kita dapat tengok di rangkaian-rangkaian televisyen yang memaparkan tentang binatang-binatang ini, kebiasaannya pemangsa, dia akan menyerang mangsa dia yang kelihatan seorang-seorang. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, jika kita jauh daripada jemaah, kita jauh daripada masyarakat, kita jauh daripada orang-orang yang beriman, maka tuan-tuan dan puan-puan, siapakah yang akan menjaga kita? Siapakah yang akan mengingatkan kita? Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita berada dalam jemaah yang ada takwa yang ada iman masya-Allah maka apabila kita tergelincir mereka itu juga yang akan mengingatkan kita persoalan di sini bukannya kita berada di dalam jemaah saja tetapi jemaah itu kumpulan yang kita sertai itu kawan-kawan yang kita sertai itu mestilah beriman dan bertakwa kerana orang yang beriman dan bertakwa ini mereka akan saling ingat mengingati sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adinu wanasiha agama itu nasihat maka tuan-tuan perempuan janganlah kalian janganlah kita menjadi kambing-kambing yang tersesat yang akan menjadi sasaran mudah kepada pemangsa-pemangsa di luar yakni syaitan-syaitan kedua iaitu kita manusia disebut kita ini seringkali terkesan dengan uh, profession kita dengan apa yang kita miliki yang selalu kita berinteraksi. Hari ini kita dapat lihat bagaimana manusia semakin mendekati teknologi. Masya-Allah bagus sebab itu kita boleh membuat rakaman, kita boleh membuat live, kita boleh buat macam-macam, ambil gambar, ambil video. Masya-Allah bagus. Tetapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, kerana kambing ini dia adalah cara pembesaran dia sangat berbeza. Kalau bagi siapa yang pernah mengembala kambing, memelihara kambing, menjaga kambing, dia akan tahu. Jika kalau seekor sakit, semuanya sakit. Dan kemudian apabila seekor sakit dan semuanya sakit, maka kebiasaannya semua kambing-kambing itu tak boleh dijual dan kebiasaannya dia akan mati dengan cepat. Maka di sini, Nabi SAW, apabila dia berdepan dengan binatang yang begitu lemah dan dengan selalunya bersama dengan kambing, maka di situ Nabi SAW mempelajari sesuatu iaitu untuk bersikap kasih sayang dan belas kasihan terhadap kambing-kambing. Sebab dia tak boleh dera kambing. Apatah lagi mendera sahabat. Sebab itu apabila Nabi SAW solat Qiyamulai, Nabi tidak mahu solat di dalam masjid. Kerana risau ramai sahabat yang ikut sehingga Allah mewajibkan apabila Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan maka akan jadi sangat berat kepada pengikut-pengikutnya, kepada umatnya. Maka Nabi SAW melakukannya di dalam rumah baginda SAW. Dia berbeza dengan unta. Unta adalah satu binatang yang sangat sombong. Dan dengan unta, kalau tanyalah pengembala unta. Kalau dengan unta, tak boleh belai baik-baik. Dia kena kasar dengan dia. Dia kena bertegas dengan dia. Dan kalau kamu tak bertegas, maka unta akan mengambil kesempatan di atas kamu. Bayangkan kalau Nabi SAW adalah seorang pengembala unta. Maka dia tegas dengan kita. Maka semakin tegas, semakin jauh orang itu. Sebab itu Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahawa jika Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat-ayat berkaitan dengan hukum hakam terlebih dahulu, nescaya orang Arab tidak akan menerimanya. Tetapi Allah telah menurunkan ayat-ayat berkaitan dengan syurga dan neraka sehingga tetaplah iman kami di dalam hati. Lalu apabila ayat hukum hakam diturunkan, maka mudah untuk kami menerimanya. Ya. Sebab itu kalau kita lihat pengembala unta kebiasaannya dia mempunyai karakter yang lebih tegas, karakter yang lebih kasar kerana kalau kamu memelihara unta, jika kamu tak keras, kamu tak kasar terhadap dia, kamu akan dipijak-pijak dan dibuli oleh unta. Okey? Now, nombor tiga, ini apa yang disebut oleh Ibn Hajar Al Al-Asqalani, di mana Ibn Hajar Al Al-Asqalani berkata bahawa antara hikmah di sebalik Nabi-Nabi ini sebagai pengembala sebelum mereka menjadi Nabi adalah agar mereka ini berkemahiran dalam menjaga suatu kelompok manusia kelak yang di mana mereka ini akan bertanggungjawab terhadap umatnya, terhadap masyarakatnya, terhadap pengikutnya pada masa hadapan. Kerana dalam pengembalaan, seseorang itu dia akan mempelajari dan mendapatkan tentang bagaimana untuk berkasih sayang, beramah mesra dan istiqomah, sabar kerana apabila seorang pengembala itu, dia mempunyai tanggungjawab untuk mengumpulkan semua gembalaan dia yang pergi merata. Okey? Maka di situ sama juga sebagai seorang nabi, mereka juga perlu berdakwah ke seluruh kawasan agar dikumpulkan mereka menjadi suatu jemaah. Dan mereka juga sebagai seorang pengembala kambing, mereka akan mendapatkan kemahiran yang diperlukan untuk memimpin sebuah bangsa, sebuah negara dan melindungi mereka daripada musuh yang berada di dalam dan juga berada di luar. Oleh itu, menurut Ibn Hajar Al-Asqalani lagi, bahawa Nabi belajar tentang kesabaran apabila mereka memimpin umatnya, umat mereka. Dan di situ mereka mendapat pemahaman tentang sikap-sikap manusia yang berbeza, maka dia mengendalikan mereka dengan berbeza. Contoh, di dalam Riyadus Salihin oleh Imam An-Nawawi rahimahullah, ada satu bab keutamaan jihad. Dan kalau kita lihat di dalam keutamaan jihad, kita akan dapat lihat bahawa sahabat-sahabat yang berbeza bertanya kepada Nabi SAW tentang, Ya Rasulullah, apakah jihad paling utama? Maka Nabi memberikan jawapan yang berbeza. Bukan kerana Nabi tak ada prinsip. Kerana prinsip Nabi adalah memberikan jawapan berdasarkan pemahaman dan kemampuan seseorang itu. Maka di situ Nabi SAW telah memahami manusia itu. Di situ Ibn Hajar berkata, para anbiya ini mereka akan mempelajari untuk bersikap lemah lembut terhadap yang lemah dan bagaimana untuk mengendalikan mereka yang lebih dominan dan antara alasan Allah Subhanahu Wa Taala memilih kambing bagi uh, para anbiya ini berbanding dengan lembu, berbanding dengan unta adalah kerana kambing adalah binatang yang lemak dan memerlukan perhatian yang lebih, bimbingan yang lebih. Okey? Dan sebenarnya kambing-kambing adalah lebih susah dijaga kerana mereka ini ada kecenderungan untuk sesat ke sana dan ke sini dia sama juga lebih kurang macam manusia menurut Ibn Hajar Az Al-Asqalani iaitu di mana sikap manusia ini di dalam satu masyarakat mereka ini suka buat de, suka buat hal bayangkan kalau ada dah, ada undang-undang pun tetap ada orang bawa kereta melawan arus itu dah ada undang-undang pun melawan arus bukankah hari ini terjadi begitu banyak musibah bukan kerana tiada undang-undang tetapi orang mau melanggar undang-undang diberikan panduan, diberikan wahyu, tetap mereka mengingkari wahyu, merasakan diri lebih pandai, lebih cerdik berbanding dengan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa setiap nabi ini mereka akan mempelajari tentang bagaimana untuk merendahkan diri dan bukan saja merendahkan diri tetapi merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan dan sahabat-sahabat Muslimin dan Muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT Saya ingin mengajak sebagai kesimpulan Saya ingin mengajak para sahabat Untuk kita bukan sekadar mendengar ayat Quran Ataupun membaca hadis Nabi SAW Tetapi juga cuba untuk berfikir dan bertafakur Kenapa Nabi SAW berkata sedemikian rupa Rupa-rupanya ada pengajaran yang sangat penting untuk kita semua dan semoga perkongsian saya pada hari ini bermanfaat untuk diri saya dan juga sahabat-sahabat bukan sekadar suatu ilmu tetapi suatu ilmu yang difahami yang kemudian diamalkan dan kemudian jangan lupa untuk disebarkan. Moga-moga bermanfaat dan semoga kita akan menjadi seorang pengikut Nabi Muhammad SAW yang terbaik mengikut kemampuan kita. Wallahu a'lam. سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته